Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung kisah... ...peperangan tabu. Ketibaan di tabu. Tentera Islam yang telah berada di tabu... bersiak siaga menghadapi musuh. Dengan kecintaan kepada Allah dan Rasulnya... ...yang mengobarkan... ...semangat untuk mati syahid yang menjadi cita-cita tertinggi mereka. Di samping kecintaan kepada Allah dan Rasulnya, Sallallahu Alaihi Wasallam. Melebihi daripada kecintaan yang lain. Dan terlalu rindu menemui Allah dengan mencapai keredaannya. Orang Islam, tentera Islam, di Nabi Muhammad SAW tiba di tabuk. Dengan semangat yang berkabar-kabar, bersedia untuk mati sanggup mati untuk mempertahankan Islam. Untuk menentang musuh Islam. Percaya pada janji syurga pada mereka yang mati menentang musuh Islam. Dengan keyakinan. Kesebaan mereka ditabuk tidak menemui apa-apa tentangan daripada musuh. Mereka telah berundur berselerak ke tempat dan kampung halaman masing-masing kerana kurnia Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan kehebatan dinyatakan oleh sabdanya, Nusir tu berrobi -ra masih rata syahdin. Rawahul Bukhari. Aku telah diberi pertolongan dengan musuh merasa gerun lagi takut dalam jarak perjalanan sebulan. Antara mukjizat diberi oleh Nabi Sallam ialah kehebatan. Musuh rasa takut. Sebulan belum sampai itu musuh dah rasa gerun Ini kehebatan Nabi yang Tuhan beri Tuhan Campurkan rasa takut dalam hati-hati mereka Menyebabkan mereka lari berkempiaran Takut Peramuk sudah mengajar bagaimana 3,000 tentera boleh lawan 10,000 Ini lebih ramai lagi datang ha, Menyebabkan mereka rasa gerun Mereka berundur setelah mengambil tempat menjadi markas nabi pun berkhemah. ambil satu tempat dia markas rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbah di antaranya riwayat akan imam ahmad radhiyallahu anhu dan an-nasa'i tadi abi sa'id al-khudri radhiyallahu anhu ...Rasulullah SAW dalam keadaan bersandar di pokok kurma. Bersabda, ni dia petik saja. Yang panjang itu baca kemudian. Ala akhbirukum bi khairin nas wa syarrin nas. Inna min khairin nasi rajulan amila fi sabilillah. Ala zahri parasi. Au ala zahri ba'iri. Au ala qadamaihi. Hatta ya'tiyahul maut wa inna min syarri nasi rajulan fajiran jari'an yaqra'u kitab Allah la yarawi ila syai'in minhu maksudnya adakah kamu suka aku nyatakan kepada kamu manusia paling baik dan manusia paling jahat mu nak dengar ke aku nak beritahu siapa manusia paling baik siapa manusia paling jahat Sesungguhnya manusia paling baik ialah orang yang beramal dengan berjuang pisah sabilillah. Menegakkan agama Allah. Ialah orang yang berjuang, berjihad. Memenangkan agama Allah. Berada di atas kudanya atau untanya, yakni kenderaannya. Zaman sekarang kereta lah. Ataupun kapal terbang. Pergi ke sana kemari. Berjuang untuk memenangkan agama Islam atau berjalan dengan dua belah kakinya sehingga ia didatangi oleh mati. Siapa mati? Kerja dia begitu. Ini manusia paling baik. Lagi tak mati, tak berhenti berjuang menegakkan Islam. Dan sesungguhnya manusia paling jahat ialah orang yang membaca kitab Allah Al-Quran. Dengan berani tanpa mengambil sesuatu pengajaran daripadanya. Ini manusia paling jahat baca Quran rajin dengar Quran tak ambil pengajaran dia ini manusia paling jahat baca Quran saja dengar Quran saja tapi tak ikut Quran ini merujuk satu riwayat merujuk riwayat Al Baihaqi radhiyallahu an rahimahullah dari Uqbah bin Amir Al Juhani radhiyallahu an bahwa berkhutbah di Tabuk setelah memuji Allah dengan Selayaknya salam-salam bersabda. Ini ucapan yang panjang. Tuhai Al-Bahaqi. Ayuhannas amma ba'du. Fa ba inna asalqal hadithi kitabullah. Wa awsaqal ura kalimatul taqwa. Wa khairal milal millatu Ibrahim. Wa khairal sunani sunnatu Muhammad. Wa ashrafal hadithi zikrullah. وأحسن القصص هذا القرآن. وخير الأمور عوازمها. وشر الأمور محدثاتها. وأحسن الهدى هدى الأنبياء. وأشرف الموت قتل الشهداء. وعام العمى الضلالة بعد الهدى. وخير الأعمال ما نفع. وخير الهدى ما اتبع. وشر العمى عمى القلب. واليد العليا خير من اليد السفلى وما قل وكفى خير مما كثر والها وشر المعذره حين يحضر الموت وشر الندامه يوم القيامه ومن الناس من لا ياتي الجمعه الا دبرا ومن الناس من لا يذكر الله الا هجرا ومن اعظم الخطايا اللسان الكذوب وخير الغنى غنى النفس وخير الزاد التقوى وراس الحكمه مخافه الله عز وجل وخير ما وقر في القلوب اليقين والارتياب في الكفر والنياحه من عمل الجاهليه والغلول من حثاء جهنم والشعر من ابليس والخمر جماع الاثم والنساء حبائل الشيطان والشباب شعبة من الجنون وشر المكاسب كسب الربا وشر المآكل أكل مال اليتيم والسعيد من وعظ بغيره والشقي من شقي في بطن أمه وإنما يصير أحدكم إلى موضع أربعة أذرع والأمر إلى الآخرة وملاك العمل خواتمه وشر الروايه روايه الكذب وكل ما هو ات قريب وسباب المؤمن فسوق وقتال المؤمن كفر واكل لحمه من معصيه الله وحرمه ماله كحرمه دمه ومن يتالى على الله يكذبه ومن يستغفر يستغفره يغفر له ومن يعفو يعفو الله عنه ومن يقدم يأجره الله ومن يصبر على الرزية يعوضه الله ومن يبطي السمعة يسمع الله به ومن يصير يضعف الله له ومن يصبر الله له. ومن يصبر يضعف الله له ومن يعصي الله يعذبه الله اللهم اغفر لي ولأمتي اللهم اغفر لي ولأمتي اللهم اغفر لي ولأمتي قالها ثلاثا ثم قال أستغفر الله لي ولكم Maksudnya, Wai manusia, maka sesungguhnya sebenar-benar percakapan itu ialah kitab Allah, yang Al-Quran. Ikatan paling kukuh ialah kalimah taqwa. Kalimah tu taqwa. Kalimah dari Allah. Takut pada Allah. Tunaikan kalimah itu. Sebaik baik agama ialah agama Ibrahim. Sebaik baik ajaran ialah ajaran Muhammad SAW. Itulah Islam semulia kata-kata ialah zikrullah, berzikir. Sebaik-baik cerita ialah dalam Quran ini. Sebaik-baik perkara ialah perkara yang memerlukan keazaman yang menuntut pengorbanan. Perkara yang memerlukan kerja yang kuat, penuh kesabaran, keazaman. Seburuk-buruk perkara ialah yang diadakan derek reka, -reka. Sebaik-baik petunjuk ialah petunjuk para ambiat semulia-mulia mati ialah kematian terbunuh para syuhada. Yang paling buta ialah sesat selepas petunjuk. Sebaik-baik amalan ialah yang bermanfaat. Sebaik-baik petunjuk ialah yang boleh diikut. Seburuk-buruk buta ialah buta hati. Tangan yang memberi lebih baik daripada tangan yang menerima. Sedikit yang mencukupi lebih baik daripada banyak yang melalaikan seburuk-buruk meminta ampun ialah setelah didatangi oleh kematian. Anak mati buat istighfar. Seburuk-buruk kemudian penyesalan ialah penyesalan di hari kiamat. Setengah kalangan manusia tidak datang salat Jumaat, malaikat di belakang mari lewat-lewat. Setengah manusia orang tidak disebut Allah, malaikat dia melarikan diri. Orang yang sifatnya sebut Allah dia lari dalam kalangan dosa paling besar itu ialah lidah yang bohong. Sebaik-baik kaya ialah kaya jiwa. Sebaik-baik bekalan itu bertakwa. Kepala hikmah itu takutkan Allah Azza wa Jalla. Sebaik-baik yang tetap di hati itu ialah keyakinan. Keraguan itu sebahagian berkufur. Melolong kerana kematian itu sebahagian daripada amalan jahiliah. Bila mati melolong, menangis, dia ha? dimaafkan. Ini melolong. Syaitan itu sebahagian daripada angkara iblis. Mereka syaitan Syair, syair mempertahankan Islam tak apa. Arak itu mengumpulkan dosa. kaum wanita jahat itu merupakan tadi-tadi syaitan. Keremajaan itu sebahagian bergila. Orang muda banyak gila. Ha, kan berasa sihat. Lupa pada Allah. Seburuk-buruk hasil itu riba. Sejak jahat makan itu makan harta anak yatim. Orang yang bahagia itu ialah yang menerima nasihat orang lain. Dengar nasihat orang. Ini orang yang bahagia. Sesungguhnya seorang ini, kamu kembali ke tempat ukurannya beberapa harta sahaja ke dalam kubur. Akhirnya masuk kubur. Berapa harta saya ada tanah banyak pun. Akhirnya berapa harta tanah dalam kubur. Urusannya dah ada ke akhirat. Tonggak amalan itu ialah kesudahannya. Setiap yang akan datang itu sangat hampir memaki orang yang beriman itu fasik, membunuhnya kufur, mengumpat maksiat terhadap Allah. Kehormatan hartanya seperti kehormatan darahnya. Sesiapa yang menyanggah sumpah dengan nama Allah bermakna membohonginya. Para siapa yang bersumpah sebut nama Allah, lawan sumpah itu dibohongi Allah. Sesiapa yang beristighfar kepada Allah nescaya diampuninya. Sesiapa yang memohon maaf, nescaya Allah memaafkannya. Sesiapa yang dapat menahan marah, nescaya Allah mengurniakan ganjarannya. Sesiapa yang sabar ditimpa bencana, nescaya Allah menggantikannya. Sesiapa yang melakukan sesuatu untuk menunjuk-nunjuk dan sanjungan nescaya Allah dedahkannya. Sesiapa yang bersabar Allah menggandakan ganjaran untuknya. Sesiapa yang menderhakai ya Allah, nasaya Allah mengazabkannya. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah aku dan umatku. Diulang tiga kali. Aku berizikbar kepada Allah untukku dan kamu. Ini ucapan yang panjang. Rawai al-Bihaqi. Ibn Kathir rahimahullah menyatakan hadis ini da'if. Dari segi sanatnya. Sisilah hadis ini da'if. Asyik Muhammad Abu Zahrah Rajal menegaskan bahawa lafaznya sahih. Lafaz hadis sahih. Walaupun riwayatnya hmm. orang meriwayatkan kata tu banyak orang yang lemah. Tapi lafaz dia betul. Mengandungi kata-kata hikmat yang layak diucapkan oleh Rasulullah Sallallahu Perkara-perkara yang disebut dalam khutbah itu mengandungi petunjuk daripada Al-Quran dan hadis-hadis yang lain maka isi kandungannya sangat penting dikaji dan diamalkan oleh umat Islam. Nah, semua isi kandungannya ada dalam Quran. Ibnu Katsir radhiyallahu anhu di dalam kitabnya Al Bidayah wal Nihayah. Itu salah je Al Bidayah Al Bidayah wal Nihayah. Meriwayatkan daripada Imam Ahmad rahimahullah bahawa Rasulullah mengutuskan sahabatnya Dahyatul Kalbi radhiyallahu anhu membawa surat kepada Raja Rom Bizantium. Raja Rom tinggal. Bila Raja Rom tentu dia unduh Nabi atau Tuhan. Tulis surat Raja Rom. Scissor. Scissor. Caesar, Scissornya Caesar, Raja Rom. Surat baginda mengemukakan tiga perkara. Iaitu sama ada ia masuk Islam. Kamu masuk Islam. Jadi macam kami. Atau tunduk di bawah pengaruh kerajaan Islam. Dengan memayar jizyah ha, kamu tak masuk Islam tapi tunduk bawa keadaan bayar suka dan berperang ketiga berperang ini tiga perkara diberi pilihan ini dua pilihan maka Allah yang menentukan kemenangan apabila surat ini diterima mereka mengadakan mesyuarat raja mencadangkan masuk Islam raja cadang masuk Islam kerana didapati Muhammad adalah Rasulullah. Memang dalam kitab Injil Memang ada tanda-tanda Abudin mendengar bantahan Yang keras baginda menyatakan Pandangannya sekadar untuk menguji Kesetiaan mereka kepada agama Kristian Dia dengar Orang sop-sop tak setuju Raja takut Tak berani, bukan macam Raja Habasyah Raja Habasyah tak berani Dia lawan pemerintah, dia turun masuk Islam Ini Raja takut Raja ikut agama Aku nak uji mu je kata dia. Bukan aku nak masuk Islam sungguh. Ha, dia takut. Seterusnya utusan dilayan dengan baik. Utusan Nabi dilayan. Dan surat dijawab tanpa menerima cadangan daripada pihak kerajaan Islam. Jawab surat saja. Tak terima mana satu tiga perkara. Ini adalah surat kedua Raja Rum. Misi dakwah. Wallahu a'lam.